Ria satu-satunya cucu nenek. Dah tentunya nenek nak tengok Ria nikah depan mata nenek. Sampai hati Ria, kan? Nenek ni satu-satunya keluarga Ria dan Ria membelakangkan nenek. Nenek janji, lepas sebulan nanti nenek akan masukkan semua duit yang Ria nakkan dalam bank. Nenek tak nak Ria kahwin disebabkan duit. Sebab Sean tu lelaki yang baik. Walaupun ada sebulan je, tapi saya akan pastikan awak bahagia. Saya nak bagi awak ni, walaupun harga dia murah, tapi nilai dia sangat bermakna bagi saya. Nenek, mana semua orang? Sean mana? Nenek kan ada. Sean tak ada. Dia pergi syuting. Dia kata dia tak balik malam ni. Saya gembira sepanjang menjadi suami awak. Terima kasih sebab bagi saya peluang. Apa tulisan Cina ni? Bukan aku faham pun. Macam mana saya nak hidup? Tak ada awak. Apa,可以进来吗? 什么事? 爸想跟你道歉，爸一直以来都在为难你。 对于一切所发生过的事，爸感到非常内疚。爸，对不起你，对不起你妈。要不是爸，你妈不会死。爸，不用后悔了，爸。这些东西都是上帝已经安排了的。 我们只是普通人啊。爸不应该阻止你进教会教。但自从你进回教之后，爸所有身边的朋友一直都在讽刺爸爸，令到爸爸感到非常尴尬。但真的没想到，爸一天比一天更糟糕。 I harap you takkan tinggalkan I, Sean. I tak tahu macam mana nak cakap dengan you. Saya tak layak untuk awak, Ria. Kehidupan saya pun awak yang tangguh. Tapi
Tapi saya tak nak tipu diri sendiri. Ria. Sebelum saya lepaskan awak, Ria, saya nak awak tahu bahawa saya sangat-sangat berterima kasih kepada awak. Kalau bukan sebab awak, rumah saya dah dilelong. Saya pun nak berterima kasih kepada awak. Awak banyak ajar saya erti kehidupan. Saya harap lepas ni kita boleh jadi kawan. Ria Adrana binti Baharudin, saya ceraikan awak dengan talak satu. Astaghfirullahaladzim. Kau orang dah buat apa ni, ha?